Persekutuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM tampak tidak mempunyai program untuk memastikan Malaysia melayakkan diri ke Sukan Olimpik Tokyo 2020 selepas gagal pada tahun ini. Dengan kapasiti sebagai Presiden Konfederasi Asia ACC, Dato' Abu Samad Wahab meluahkan kerisauan oleh Setiausaha Agong ACC Choi Bu Wong mengenai kegagalan Malaysia layak ke Rio 2016. Perkara ini dibangkitkan oleh Choi sendiri dalam sesi perbincangan sewaktu kejohanan Lumba Basikal Bukit Asia 2016 di Chinat, Thailand. ACC meluahkan pertanyaan ini dan kesediaan mereka untuk membantu PKBM dalam mengejar impian layak ke Sukan Olimpik 2020 di Tokyo nanti. Choi percaya skuad lebuh raya mampu untuk mengulangi pencapaian layak ke Sukan Olimpik sekiranya semua pihak tampil membantu PKBM. Kali terakhir skuad lebuh raya Malaysia layak ke Sukan Olimpik adalah pada tahun 2012 menerusi Muhammad Adik Usaini Osman dan Amir Mustafa Rusli. Malaysia sebelum ini merupakan salah satu negara yang mendominasi sukan berbasikal lebuh raya dan setanding dengan negara besar seperti Jepun, Korea Selatan, Iran dan Kazakhstan. Namun segalanya semakin suram tanpa kabar berita selepas PKBM berdepan penggantungan susulan salah guna kewangan yang diperuntukkan kerajaan. Malah PKBM tampak tidak mempunyai sebarang perancangan yang teliti untuk merealisasikan impian layak secara merit ke Olimpik 2020. Segalanya seakan-akan diserahkan kepada pasukan berstatus benua dari Pantai Timur, Terengganu Cycling TSG untuk merencana dan membentuk pelumba yang mantap.